Baik, itu kisah pertanian bandar dan ini pula nelayan bandar di Pengkalan Nelayan Jalan Tangki Klang Selangor mempelawa syarikat korporat untuk memajukan industri perikanan di kawasan mereka. Pengkalan Nelayan Jalan Tangki Klang yang telah wujud berpuluh tahun dan diwarisi tiga generasi itu menawarkan pelbagai produk perikanan untuk dimajukan syarikat korporat. Pelaburan itu bagi tujuan pembangunan fasiliti termasuk pembinaan jeti dan surau bagi mewujudkan infrastruktur yang lebih baik. Jadi kita nak mohon untuk memperbaiki jambatan ini, bantuan, bantulah kami kan. Ini apa, surau kita minta ke atas, buah ke atas. Lagi macam-macam boleh dimajukan di sini. Selain itu, dengan pemandangan dan lokasi strategik pengkalan ini boleh dijadikan restoran terapung makanan halal ikan bakar. Itu saya syorkan kalau ada Huawei ke, Sunway ke kan, yang dapat membantu kami pada waktu sekarang ni, sebab kami sangat memerlukan benda ni. Sebab benda ni di pengkalan ni memang terlalu kata tempat yang strategik. Dengan kewujudan jeti yang lebih baik, mampu memberikan para nelayan ini peluang niaga lebih baik seperti tempat menjual ikan. Itu harapan saya, kalau boleh kita dapat satu tempat menjual seperti yang tuan-tuan sendiri tahu, Pengkalan ini terlalu uzur. Jadi kalau boleh dibangunkan, bolehlah kami orang cakap menjual lah kan. Jadi kata orang tu, saya pun ini je lah keadaan saya, 20 tahun saya di sini. Tak ada perubahan, tak ada apa. Bermakna dalam kesukaran macam gini, saya ke laut jugalah untuk menyara anak bini saya. Jeti yang terletak 15 minit dari pusat bandar Klang ini telah wujud sejak tahun 80-an lagi dan telah lama menantikan kemajuan daripada syarikat. Bagi saya, tempat ini perlu diberi perhatian sewajarnya. Warga Pengkalan yang tinggal di sini menanti bantuan pembangunan bantuan ihsan syarikat korporat.